Baik, terima kasih Nurlela. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan negeri tidak dapat lagi kekal dengan kaedah ekonomi lama yang menjadi amalan selama ini. Sehubungan itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg telah mengambil inisiatif untuk meneliti semula struktur ekonomi Sarawak bagi meneruskan kesinambungan dan kekal mapan dalam fasa revolusi perindustrian keempat. Justru menurut Ketua Menteri, kerajaan telah menggerakkan usaha untuk mentransformasikan ekonomi negeri yang berasaskan sumber kepada ekonomi digital. Beliau sedar bahawa pada masa ini kemudahan dan infrastruktur teknologi maklumat dan komunikasi ICT Sarawak masih jauh ketinggalan berbanding dengan negeri-negeri lain, terutamanya di Semenanjung. Atas dasar itulah, kerajaan negeri memperuntukkan sebanyak RM1 bilion bagi mempertingkatkan kemudahan ICT selain bakal menubuhkan Lembaga Multimedia Sarawak SMA pada tahun hadapan untuk memastikan usaha mentransformasikan ekonomi negeri ini kepada ekonomi digital berada pada landasan yang betul. Datuk Patinggi Abang Johari berkata demikian ketika menyempurnakan Majlis Convocation ke-21 Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS untuk hari kedua di Arena Gemilang di Atar Putra UNIMAS, Kota Semerahan. Dalam pada itu, beliau menegaskan bahawa cabaran yang dihadapi negeri memerlukan kerja keras dan sokongan daripada semua pihak. Ujarnya, jika projek-projek yang dirancang terlaksana, maka ia pasti akan membuka lebih banyak peluang pekerjaan dan keusahawanan kepada generasi muda. Untuk itu, para graduan perlu mempersiapkan diri untuk berhadapan dengan cabaran yang lebih besar pada masa akan datang. Produk perkayuan Malaysia berpeluang cerah untuk menembusi pasaran Kesatuan Eropah dengan lebih luas ekoran penerimaan Skim Pensijilan Perkayuan Malaysia MTCS oleh Polisi Perolehan Awam Belanda. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, berita baik itu yang diterima baru-baru ini menandakan pencapaian yang signifikan industri pembalakan di negara ini dalam memastikan kelestarian industri itu. Katanya MTCS ialah antara 37 skim yang diperakui di bawah program Skim Perakuan Persijilan Hutan dan merupakan skim yang diiktiraf di peringkat antarabangsa. Terdapat lebih daripada 4.66 juta hektar atau 1/3 jumlah rizab hutan kekal di negara ini yang telah diperakukan di bawah MTCS. Ia mewakili 9.6% daripada keseluruhan 44 juta hektar hutan tropika yang telah diperakui di seluruh dunia. Dato' Amar Awang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Semua Asli Kedua berucap ketika merasmikan Persidangan Perkayuan Global mewakili Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg di Kuching. Sehubungan itu, katanya kerajaan negeri akan mewajibkan semua pemilik konsesi balak di negeri ini mendapatkan persijilan mengenai pengurusan hutan untuk memastikan kelestarian industri itu termasuk mengukuhkan sistem pengesahan perundangan kayu Sarawak STLVS. Ekspor perkayuan dan produk perkayuan Sarawak tahun lepas ialah RM5.9 bilion yang merangkumi 27% keseluruhan ekspor perkayuan negara dan telah memberi pekerjaan kepada 150,000 rakyat di negeri ini. Sebuah lagi syarikat dari Tembok Besar China akan meneroka industri pemprosesan makanan di Hub Halal Tanjung Manis dengan termeteranya satu perjanjian persefahaman MOU dengan sebuah syarikat tempatan. MOU di antara Tectonic and Sons Holdings Sdn Bhd dan syarikat China Chung Ya Haoxiang Holding akan menyaksikan 112 hektar tanah di kawasan itu dibangunkan menjadi taman pertanian berteknologi tinggi. Dalam satu majlis ringkas di Kuching turut mendedahkan pembangunan fasa pertama dengan pelaburan berjumlah RM550 juta akan disuntik oleh syarikat dari China itu bagi pembangunan tanah pertanian tersebut. Majlis MOU itu disaksikan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan. Tectonic and Sons Holdings Sdn Bhd diwakili oleh pengarah urusannya Lee Chin Tek, manakala Chung Ya Housing Holdings diwakili pengurusinya Shui Chiran. Lawatan pasangan Diraja Britain, Putra Charles Prince of Wales dan Camilla Duchess of Cornwall ke Kuching semalam meletakkan Sarawak di peta pelancongan dunia. Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan, Belia dan Sukan Negeri, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ini berikutan hakikat bahawa lawatan pasangan diraja itu mendapat liputan meluas media di seluruh dunia, terutamanya di United Kingdom, UK.
Katanya, ke mana sahaja baginda berdua pergi, media dunia terutamanya di UK akan menyiarkannya dan ini meletakkan Sarawak di peta pelancongan dunia. Dato' Abdul Karim juga kagum dengan minat mendalam putera Charles terhadap alam sekitar dan pemuliharaan yang terselah semasa lawatan baginda ke Pusat Pemuliharaan Hidupan Liar Semenggok dan Pusat Biodiversity Sarawak. Jelasnya, baginda kelihatan begitu tertarik dengan orang utan di Pusat Pemuliharaan Hidupan Liar Semenggok selain Pusat Biodiversity Sarawak dan amat berpuas hati dengan usaha yang dilaksanakan kerajaan negeri. Kunjungan ke Sarawak adalah sebahagian daripada lawatan 7 hari pasangan diraja itu ke Malaysia bagi meraihkan ulang tahun ke-60 hubungan dua hala antara Malaysia dan Britain. Baik, saudara, sekian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan.